Cochrane. Exit to the right door. Hai, kena pakai benda ni. Serabut betul lah. Hey bro, santai lah. Semua orang pakai apa? Kan? Semua orang boleh mas. Aku boleh mas. Kan kita nak PKP lagi. Cari tu. Man, kau tak boleh pergi mana-mana bro. Malaikan kau kena duduk rumah. Kau tak boleh pergi mana-mana. Kita tengok sekarang, kita dah bebas tu. Kita boleh keluar, lepak, kafe macam ni. Enjoy man. Santai. Kadang-kadang kita terlupa kerana kita manusia. Sebab itulah kita saling memerlukan, supaya ada yang mengingatkan. Do you know what I'm saying?